Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kami dari kumpulan Datuk Bahaman terdiri daripada saya, Dayang Maslim binti Bukhari selaku ketua kumpulan, Nur Ayanti binti Muhammad Sharif, Nur Akilah binti Zakaria, Nur Afiqah binti Muhammad Nawawi dan Nur Azmira binti Muhammad Razali. Kami berlima dari College Vocational Juwaseh. Hari ini, kumpulan kami akan membentangkan tentang Datuk Bahaman. Nama sebenar Datuk Bahaman ialah Abdul Rahman bin Tunku Imam Noh yang dilahirkan pada tahun 1838. Datuk Bahaman seorang pahlawan yang menentang penjajah British di Semantan, Tanah Melayu. Saya Nur Ayanti akan menerangkan mengenai kronologi perjuangan Datuk Bahaman. Pada 16 Disember 1891, British telah menangkap 3 orang pengikut Datuk Bahaman kerana mengutip hasil hutan tanpa kebenaran. Tindakan tersebut menyebabkan Datuk Bahaman serta pengikutnya menyerang balai polis Lubuk Terua sehingga tercetusnya perang. Pada 26 Disember 1891, Hugh Clifford mengetuai 200 orang anggota tentera untuk menawan semula Lubuk Terua tetapi beliau tewas dalam pertempuran di Kelubi. Pada Januari 1892, British memaksa Sultan Wan Ahmad untuk menamatkan kebangkitan rakyat Pahang. Pada Mac 1892, Datuk Bahaman menawan semula Lubuk Terua. Perjuangan beliau menjadi lebih hebat kerana mendapat sokongan daripada Tok Gajah dan anaknya Mat Kilau. Pada 8 Mei 1892, British sekali lagi menyerang Lubuk Terua. Para pejuang Pahang berundur ke Kelantan dan Terengganu. Di Terengganu, ulama Tok Kupaloh menyemarakkan semangat pejuang Pahang berjihad menentang British. Pada 14 Jun 1894, Datuk Bahaman serta 100 orang pengikutnya menawan Kuala Tembeling dan Jeram Ampai. British bertindak balas dengan menghantar Colonel Walker untuk menawan semula Jeram Ampai. Hal ini mengakibatkan Datuk Bahaman, Tok Gajah serta Mat Kilau berundur ke Kelantan dan menyebabkan berakhirnya perang menentang British di Pahang. Sumbangan Datuk Bahaman. Datuk Bahaman telah diangkat sebagai salah seorang orang besar berlapan dan dianugerahkan dengan gelaran Datuk Setia Perkasa Pahlawan Semantan kerana beliau telah menunjukkan sikap serta kebolehannya sebagai panglima dalam Perang Saudara di Kelang Selangor. Antara pengumuman beliau juga adalah beliau menolak pelaksanaan undang-undang British seperti sistem kehakiman, pemungutan hasil tanah, sistem cukai dan penubuhan pasukan polis luar. Beliau juga berjaya menawan balai polis terluar pada ketika itu di bawah pemerintahan British kerana pembinaan balai ini menggugat atau mencabar kuasa beliau sebagai pembesar di Lubuk Terluar. Bagaimana pula perkaitan antara pahlawan Datuk Bahaman dengan pendidikan? Berdasarkan peristiwa atau kepribadian yang ada pada Datuk Bahaman yang mana dapat dikaitkan dengan pendidikan ialah semestinya semangat nasionalisme dan bijaksanaan. Dalam pendidikan, semangat nasionalisme perlu terus diterapkan dalam kalangan pelajar generasi ini dari kecil agar dapat melahirkan individu yang mempunyai perasaan cinta ke negara serta semangat jati diri sebagai peneraju untuk generasi akan datang. Seterusnya tidak mensisiakan usaha para pejuang untuk mendapatkan kemerdekaan bagi negara ini. Di samping itu, sifat bijaksana yang ada pada Datuk Bahaman dapat dikaitkan dengan nilai trust yang mana perlu ada dalam diri seorang pendidik. Khususnya, seorang pendidik hendaklah bijak dalam menjalankan tugasnya sama ada di tempat kerja maupun di luar tempat kerja agar dapat mengelak daripada berlakunya kemerosotan integriti dalam kalangan pendidik. Hal ini kerana pendidik merupakan public figure yang dipandang tinggi oleh masyarakat untuk melahirkan bakal pemimpin dan peneraju negara yang berdaya saing. Tanpa kita sedari, terdapat begitu banyak nilai-nilai murni yang sangat berguna yang ditunjukkan oleh tokoh-tokoh negara kita agar dijadikan sebagai pengajaran serta sempadan dalam kehidupan seharian kita. Oleh itu, nilai-nilai murni yang ditunjukkan oleh Datuk Bahaman adalah berani. Beliau berani dalam memperjuangkan tanah air. Selain itu, mempunyai semangat nasionalisme yang tinggi, taat setia kepada negara, berusaha, bekerjasama serta gigih dalam memperjuangkan tanah air. Sebagai kesimpulannya, kita sebagai rakyat Malaysia dan pendidik
Hendaklah mengamalkan nilai-nilai murni dalam kehidupan seharian kita agar dapat memupuk perasaan cinta akan negara serta untuk melahirkan generasi yang cemerlang, gemilang dan terbilang pada masa akan datang. Sekian, terima kasih.